kesamaan calon hari ini tersusun rapi, ya. Tidak berlaku sebarang masalah, provokasi dan sebagainya. Jadi apa yang kita harapkan hari ini berjalan lancar, dan ketiga-tiga calon daripada Barisan Nasional Amanah dan PAS juga telah pun sampai sebelum pukul 9 pagi tadi, dan kita lihat suasana di sini amat terkawal. Jadi saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak polis, SPR dan lain-lain agensi yang mengawal keadaan. Dan saya juga melihat, ya, kedatangan Ramadan yang malam ini kita berterawih. Jadi ketiga-tiga calonnya adalah daripada orang Melayu beragama Islam, dan penyokong-penyokong yang ramai pun begitu juga. Jadi mungkin sebab itu tidak berlaku sebarang insiden yang kita tidak inginkan. Ya, seperti yang lumrahnya PKR ini, kami daripada Barisan Nasional telah pun menyusun, merancang strategi. Ya, jadi insyaAllah mulai hari ini kita akan sesuaikan jentera kita di dalam suasana bulan Ramadan. Jadi kita akan menggunakan pendekatan, ya, yang bersesuaian dengan kedatangan bulan Ramadan ini. Kami daripada Barisan Nasional telah pun menyusun, merancang strategi. Ya, jadi insyaAllah mulai hari ini kita akan sesuaikan jentera kita di dalam suasana bulan Ramadan. Mungkin berbeza dengan bulan-bulan yang lain ataupun PRK yang lain di seluruh negara. Jadi kita akan menggunakan pendekatan, ya, yang bersesuaian dengan kedatangan bulan Ramadan. Bagi saya, Barisan Nasional telah pun bersedia, ya. Satu lawan satu ataupun tiga penjuru, bagi kami langsung kita tidak mempunyai masalah. Selepas selesai tiga hari kenduri tahlil, saya telah pun menggerakkan seluruh jentera, dan mulai daripada hari ini kekuatan, segala kekuatan jentera daripada pusat, negeri dan juga bahagian akan dikerahkan. Jadi masalah sokongan orang UMNO kepada YB Budiman ini, ya, masalah tak sokong ataupun protes calon tidak berlaku di Sungai Besar. Saya daripada dua minggu lepas telah pun memastikan tidak ada berlaku apa boikot terhadap calon, terutama pula selepas pengenalan calon yang lepas, kan? Jadi saya tidak melihat ada kumpulan-kumpulan yang cuba nak melakukan boikot terhadap calon. Jadi YB Budiman ini adalah seorang calon yang cukup baik bagi saya, dan keputusan pucuk pimpinan parti memilih YB Budiman adalah satu langkah ataupun pemilihan yang cukup tepat.